الرسول وصحب الكرام درات الإيمان حضرات الإيمان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya lagi Muhammad Fakhruddin bin Muhammad Nazri dalam channel TV Suara Quran. InsyaAllah, perkongsian pada hari ini saya akan ceritakan tentang ilmu qiraat. Dan pada kali ini juga saya tidak berseorangan. Saya bersama dengan dua orang lagi sahabat saya, iaitu sahabat Muhammad Faiz Hakimi dan sahabat Wan Amirul. Pertama sekali, ilmu qiraat. Qiraat merujuk kepada masdar perkataan qiraah atau diungkapkan sebagai jama'ah qiraah. Qiraat ini dalam ilmu Islam mempunyai makna yang mendalam dalam ilmu pembacaan Al-Quran itu sendiri. Okay, dalam istilah lain, qiraat boleh dianggap sebagai satu cara bacaan di mana setiap imam qiraat memilih pendekatan mereka sendiri dalam penyampaian cerita Al-Quran tersebut. Menurut Muhammad Salam Hussein, beliau mengatakan qiraat adalah satu ilmu yang membahaskan tentang cara pertuturan kalimah-kalimah Al-Quran serta cara pelaksanaannya dengan menulis bahkan setiap wajahnya kepada seorang imam yang pakar tentang Al-Quran tersebut. Ilmu qiraat ini terdapat 10 qiraat ataupun 10 cara bacaan dan 7 cara bacaan yang familiar dan sering digunakan. Dan untuk di Malaysia dan Indonesia dan kebanyakannya umat Islam popular dengan menggunakan riwayat khaf qiraat dari Imam Asim Tariq Asyatibi. Terusnya bertemu lagi kita dalam perbincangan tokoh-tokoh qiraat dan anak-anak murid mereka. Tokoh qiraat yang pertama ialah Imam Nafi'. Nama dan nasab beliau adalah Abdul Rahman Al-Laisi Al-Madani. Beliau ini adalah imam penduduk Madinah dalam pembacaan Al-Quran. Beliau berasal daripada Isfahan dan beliau belajar Al-Quran kepada sejumlah tabi'in yang berdiam di kota Madinah. Imam Nafi' juga terdapat ramai anak muridnya yang belajar dengannya. Antaranya yang pertama ialah Isa bin Mina yang dikenal sebagai Qaulun, merupakan penduduk Madinah. Manakala yang kedua adalah Usman bin Sa'id yang dikenal sebagai Wasi daripada Mesir. Dan yang ketiga adalah Utbah bin Hamad Al-Syami daripada wilayah Syam. Tokoh kira yang kedua adalah Imam Ibn Qasir. Nama dan nasab beliau ialah Abdullah bin Qasir Abu Ma'bad Al-Maki Ad-Dari. Dan beliau adalah imam dan dalam bidang Al-Quran itu sendiri di kota Mekah pada zamannya. Imam Ibn Qasir juga meriwayatkan bacaan Al-Quran daripada para sahabat dan para-para tabi'in. Antara anak murid beliau dan perawi yang dipercayai ialah Imam Al-Bazi. Nama lengkap Imam Al-Bazi ini ialah Abu Hasan Ahmad bin Muhammad. Seterusnya, tokoh qiraat yang ketiga ialah Imam Abu Amru. Nama lengkap beliau adalah Zaban bin Al-A'la bin Al-Uryan bin Abdullah Al-Tamimi Al-Mazini Al-Bashri Abu Amru. Beliau ini berguru kepada banyak ulama dan syekh dan sempat mendengarkan bacaan Al-Quran beliau dengan beberapa orang sahabat Nabi seperti Anas bin Malik. Beliau juga belajar Al-Quran ini dari Imam Hasan Al-Basri. Di antara orang yang berguru secara langsung kepada beliau adalah Ahmad bin Muhammad bin Abdullah Al-Laisi dan juga Ahmad bin Musa Al-Lu'lu'i. Seterusnya, tokoh qiraat yang keempat ialah Imam Ibn Amir. Beliau ini melahir pada tahun 8 Hijrah di sebuah desa yang bernama Di'ah atau dikenali sebagai Rihab. Nama lengkap beliau adalah Abdullah bin Amir bin Yazid bin Tamim Yashobi. Beliau adalah imam penduduk Syam dan menjadi pengajar Al-Quran yang utama sekali di daerah tersebut. Di antara muridnya adalah Yahya bin Al-Haris Al-Zimari dan juga Ismail bin Ubaidillah. Semuanya meriwayatkan qiraat Imam Amir ini secara langsung. Para anak murid beliau ini tersebut menjadi ulama-ulama besar. Seterusnya, tokoh qiraat yang kelima ialah Imam Hashim bin nama beliau adalah Hashim bin Badalah Abu Al-Najud Abu Bakar Al-Ashdi Al-Kufi Al-Khanat. Beliau merupakan syekh qiraat di kota Kufah. Beliau belajar Al-Quran kepada Imam Zir bin Hubaishi Abu Abdurrahman As-Sulami. Beliau ini juga memiliki anak murid yang sangat banyak, antaranya Abban bin Toghlab dan Abban bin Yazid Al-Atar. Tokoh qiraat yang keenam pula ialah Imam Hamzah. Nama lengkap beliau adalah Abu Imarah Hamzah bin Habib bin Imarah Al-Zayyad Al-Kufi Al-Tamimi. Beliau juga seorang yang sangat zuhud dan juga warak. Imam Hamzah lahir pada tahun 80 Hijrah dan beliau masih berada dalam zaman kehidupan sahabat Nabi. Dan sangat berkemungkinan juga beliau pernah bertemu dan melihat sebahagian daripada mereka. Imam Hamzah ini belajar kepada ulama Qura' di kota Kufah. Yang terguru beliau ialah Himran bin Ayun dan Abu Ishaq Al-Syabik. Anak muridnya antaranya ialah Ibrahim bin Adham dan Ibrahim bin Tumah.
Pemikiran yang terakhir ialah Abu Hasan Al-Kisai, Ali bin Hamzah bin Abdullah bin Bahman bin Fairuz Al-Azdi. Beliau ini berasal daripada keturunan Parsi yang berdiam di wilayah Iraq. Nama Al-Kisai ini dinisbahkan kepada pakaian ihram yang dipakai ketika beliau ihram. Beliau juga telah mengatakan Al-Quran sebanyak 4 kali di hadapan Imam Hamzah. Beliau juga belajar kepada Muhammad bin Abi Laida dan juga Isa bin Umar Al-Hamdani. Antara anak muridnya ialah Ibrahim bin Zazan dan juga Ibrahim bin Al-Harisi dan Ahmad bin Zabir. Sekian itu saja perkongsian tentang tokoh-tokoh dan anak murid mereka. Terima kasih. Sebahagian daripada Al-Quran itu ilmu yang berkaitan tentang Al-Quran atau kaedah-kaedah dalam membaca. Qiraat ini disandarkan kepada imam-imam yang meriwayatkannya dan sanadnya tidak putus atau bersambung kepada Rasulullah SAW. Jadi bagaimanakah cara untuk kita mempelajari qiraat? Ilmu qiraat ini boleh dipelajari melalui bertalaki, iaitu melihat atau memperhatikan gerak bibir dan juga mulut serta gerakan lidah guru ketika melepaskan ayat Al-Quran. Perkembangan ilmu qiraat ini bermula sejak dari zaman Rasulullah SAW lagi. Namun ianya benar-benar berkembang pada zaman sahabat di mana munculnya Abu Qori dan Qufas yang terkenal. Antara sahabat-sahabat atau Qori yang terkenal pada zaman tersebut adalah antaranya Uthman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Thabit, Abu Mas'ud, Abu Darda dan juga Abu Musa Al-Sha'ari. Mereka lah antaranya yang dihantar oleh Khalifah Uthman pada waktu itu ke wilayah-wilayah Islam untuk memperluaskan atau mengajarkan ilmu qiraat kepada orang ramai. Antara wilayah-wilayah Islam yang diutuskan oleh Qori seperti yang saya sebutkan sebentar tadi adalah di Mekah, di Madinah, di Syam, di Kufah dan juga di Basrah. Sejak saat itu ilmu qiraat semakin berkembang pesat sehingga hari ini dan ramai melahirkan tokoh-tokoh yang berintelektual dalam bidang qiraat. Okey, ini saya akan menunjukkan perbezaan bacaan Al-Fatihah menurut tujuh iman yang dibacakan oleh Imam Muhammad Sabharuddin. Di sini kita akan lihat perbezaan bacaan daripada tujuh-tujuh iman yang terdapat. Jom kita saksikan dan kita fokus untuk itu. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن رفيق الرسول وصاحبي إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الحسنين عليك السلام يا رفيق
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله يا Okey, sebentar tadi kita telah saksikan bacaan Al-Fatihah dan kita dapat lihat macam mana perbezaan mengikut tujuh cara, mengikut tujuh iman yang terdapat. Alaika salam.